Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Alhamdulillah syukur kepada Allah Azza wa Jal Kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia yang Allah Ta'ala berikan dapat kita bersama pada malam ni Terima kasih diucapkan kepada pengerusi majlis Dr. Mukri selaku pengerusi masjid Uthman bin Affan, Kampung Surau Utan Haji selaku tuan rumah untuk majlis program ziarah mufti siri yang kedua bagi tahun ini seterusnya yang dihormati sahibus samahah Datuk Arif Perkasa Profesor Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin seterusnya sahibul fadilah al-fadil ustaz Tajul Urus bin Abdul Halim selaku timbalan mufti negeri Perlis pegawai-pegawai daripada jabatan mufti negeri Perlis Tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian ke majlis program uh, ziarah Jabatan Mufti Negeri Perlis ke masjid ini. Jadi seperti mana yang maklum program ini ialah kesinambungan daripada tahun lepas dan ini merupakan inisiatif daripada sahibu samahah Datuk Mufti sendiri untuk bersama dengan masyarakat khususnya penduduk negeri Perlis dalam rangka memberi penerangan perkara-perkara yang berkaitan dengan urus takbir agama negeri Perlis seperti mana yang kita dengarkan tadi daripada pengurusi majlis selaku pengurusi masjid penerangan tentang undang-undang uh, dalam negeri Perlis ini sendiri dan jawatan-jawatan penting merangkap juga jawatan sahibu Samaha sendiri sebagai uh, penerangan kepada hal-hal berkaitan agama di negeri ini jadi seperti mana majlis-majlis ziarah mufti yang lain Kita akan membawa tema tertentu Untuk dibincangkan dalam majlis ini Dan insya Allah pada malam ni Perbahasan kita ialah di bawah satu tajuk Iaitu talak Iaitu talak yang ada dalam perkara berkaitan dengan munakahat Hukum, nikah, kahwin, cerai dan rujuk Segalanya lah okay. Kalau kita pernah dengar satu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah daripada Sunan Tirmizi, Jamik Tirmizi daripada Abu Daud dan lain-lain, Nabi pernah bersabda, Nabi menyebutkan salasun jidduhun najid wa hazzalahun najid an nikah wat talaq war raj'ah. Maksud hadis tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tiga perkara yang kalau kita buat main-main pun dia jadi kalau kita buat betul-betul pun dia jadi Menunjukkan tiga perkara ni tak boleh buat main Bukan untuk dibuat senda gurau Nikah, talak dan juga rujuk Jadi itu ialah berkenaan dengan hukum hakam munakahat Jadi pada malam ini Bersama dengan sahibu Samahah, Datuk Mufti Kita akan mendengar beberapa kupasan berkenaan dengan isu talak Dan kalau kita tengok dalam bahasa Melayu kita sebut talak ini dengan cerai itu bahasa Melayu yang kita gunakan. Okay. Bila mana kita tengok ni sedikit intro yang saya nak sebutkan berkenaan dengan isu talak. Ianya bukanlah isu yang biasa tapi ianya ialah isu yang kerap kali berlega dalam masyarakat. Kalau kita tengok statistik yang dikeluarkan baik oleh JAKIM, baik oleh Jabatan Agama Negeri di mana-mana negeri pun Isu talak ialah ataupun perceraian ialah satu perkara yang serius. Kalau kita tengok dalam statistik yang terbaru sekitar tahun 2021 yang saya terbaca tadi, antara perkara yang dibimbangi ialah perceraian yang banyak berlaku di kalangan pasangan yang usia perkahwinannya bawah 5 tahun. Ini menunjukkan benda ini serius sebab peningkatan itu berlaku selepas berlakunya pandemik baru-baru ni. Tak tahu apa problem dia tapi banyaklah masalah-masalah yang dihadapkan bermula pada konflik yang kecil berakhir kepada perceraian. Dan ianya bukanlah benda yang kata apa yang elok dan seronok didengar dalam masyarakat. Bahkan dalam hadis yang kita pernah dengar mungkin bagaimana iblis ni dia suka syaitan yang boleh melakukan perceraian dalam rumah tangga. Dalam hadis ni kalau kita tengok bagaimana syaitan iblis ni puji syaitan sehingga dia kata anta ant ni'ma ant. Kamu sebaik-baik iblis yang buat kerja, kamu sebaik-baik syaitan yang buat kerja boleh runtuhkan rumah tangga walaupun tak berlaku tumpah darah, taklah dia punya dosa tu ataupun kesan perbuatan tu sehingga berlaku kematian. Tapi kenapa ianya satu benda yang dipandang besar? Jadi pada malam ni sedikit sebanyak kita akan dengar daripada sahibu samaha sendiri Perkara-perkara yang berkaitan dengan talak ataupun apa-apa saja yang berkaitan dengan munakahat Jadi sebagai permulaan saya akan ajukan soalan kepada sahibu samaha Datuk Mufti Iaitu berkenaan dengan satu isu bila mana kita sebut tentang talak ini okay. Isu ni ianya menjadi konflik zaman berzaman ataupun menjadi polemik zaman berzaman iaitu isu menceraikan isteri dengan talak tiga sekali lafaz adakah yang akan jatuh itu satu talak ataupun akan jatuh tiga talak jadi uh, kita nak dengar daripada pandangan sahibu samaha apakah pandangan yang uh, dilakukan ataupun yang dijalankan di negeri Perlis ini dan perbezaan pandangan di kalangan para ulama berkaitan dengan isu ini jadi dipersilakan kepada sahibu Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla la, wa may yudlil fala hadiyalah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'da Yang dikasih moderator Al-Fadhil Ustaz Qarni uh, Yang saya kasih timbalan saya Datuk uh, Doktor, uh, Ustaz Fadilatul Ustaz Tajul Urus Abdul Halim Tuan-tuan kenal timbalan mufti Ha? orang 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 Kelantan main dah dekat setahun dah. Dah setahun lah? dah. Dah dah. Ha, jadi kadang-kadang saya pergi masjid saya sebut dah. Takut tuan-tuan tak kenal. Ah ha, pengerusi masjid Dr. Mukris. Ni juga salah satu daripada planning kita. Bukan kata yang tak ada doktor Tak, tak profesional ni Tak bagus, bagus juga tapi kita nak trend negeri perlis ni Pengurusi-pengurusi dia buat pensyarah universiti lah hak macam-macam ni kan profesional-profesional Kut ada iklim baru kan dengan kepakaran mereka tu boleh harapnya boleh membawa sesuatu ke masjid itu bukan menafikan ulama-ulama tak pandai ulama-ulama pun pandai juga kadang-kadang ilmu satu hal pengalaman satu hal yang lain ya kan? tapi ini dengan banyak ni doktor, profesor kat negeri Perlis ni pakat jadi pengurusilah ni. Mudah-mudahan kita tengok persaingan yang sihat masjid-masjid ni. boleh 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 okey dia habaq suruh beli sound system baru tu <laughs> kita makasih saya tanya staff saya kita nak pi ziarah masjid ni nak cakap tajuk apa oleh kerana staff saya yang saya tanya tu staff perempuan dia kata cakap tajuk talak Barangkali mungkin Banyak isu-isu talak Jadi kita pilih tajuk talak ni Supaya Ustaz Korni menghimpunkan soalan Jadi saya akan cuba jawab Apa yang uh, Termampu Sebelum saya jawab soalan Ustaz Korni ni Saya nak bagi gambaran dulu tuan-tuan Takkan tiba-tiba Terus -tiba cerita nak bagi talak ni macam yang Ustaz Korni sebut tadilah Pasal isu talak ni Sebahagiannya orang tak faham Islam Talak ni apa? Mula-mula talak-talak ni apa? Talak ialah bahasa Arab Kita ada suratul talak dalam Quran Kan? Bahkan Allah sebutkan Nabi Ya ayyuhan Nabi Iza talaqtumun nisa Fatalliquhunna li'indatihin Wa ahsul iddah Kan? Jadi uh, talak ni maksudnya apa halu qaidan nikah bil lafdh talak atau nahwihi kata para ulama kita rongkai buang pernikahan tu dengan lafaz talak ataupun seumpamanya menikah menikah ni Allah taala kita menikah perempuan tu jadi isteri kita kita jadi suami dia dihalalkan hubungan lelaki dan perempuan dengan nama Allah azza wajalla dengan lafaz saja kalau tak syahdin pun tak perlu syahdin aku nikahkan kau dengan anak aku. Aku terima nikahnya sah. Ada saksi? Kan. Cukup dua orang saksi sah. Jadi oleh kerana kita kita kahwin itu dengan dengan apa? Dengan lafaz. Cerai juga dengan dengan lafaz. Di dalam agama, sebahagian agama macam Kristian, cerai tak boleh. Dia haramkan cerai. Keizinan untuk bercerai yang berlaku dalam masyarakat barat sekarang ni ialah merupakan seolah-olah pengistiharan terbuka menentang ajaran Injil ataupun Bible lah. Bukan Injil, Isa tu, Bible yang ada kat mereka lah. Tak boleh cerai. Mereka menikah selama-lamanya. Tapi Islam bila datang, Islam mengetahui Allah pencipta. Allah is the creator of human being. Allah adalah pencipta kita. Jadi Allah Ta'ala tahu masalah kita. Kadang-kadang bukan mestisasi, kadang-kadang ada masalah. Maka dia benarkan perceraian. Tapi perceraian yang dibenarkan itu asalnya mahzur, dilarang. Melainkan jika ada keperluan. Tak boleh orang saja-saja menikah -saja, dua hari cerai, nikah dua hari cerai. Sebab itu ada hadis yang nanti kita akan baca bagaimana Nabi SAW kata ayyuma mara'atin sa'alat zaujaha talaq falaysa fi ma ba's fa haramun jannah Siapa mana-mana perempuan minta talak pada suami dah dalam benda yang tak ada apa masalah pun kot kata dia tak suka tak boleh raksi suami dia kaki baran ke dia menikah dia pun paksa tak ada tak ada saja dia syuk-syuk Terai sana terai sini fa haramun alaihi aljannah haram katanya Rasulullah dan diriwayatkan oleh Ibnu Majah jadi tak dilarang talak melainkan keperluan ada keperluan boleh pun jumhur majoriti ulama memakruhkannya talak ini. Okey. Sebelum nak masuk tajuk ni saya saya tak mau sat gitu talak ni. Pergi, kalau had, potong ni dia kena potong ikut susunan saya ni. Kalau tidak nanti dia keliru. Ha? Saya nak nak clearkan yang ni dulu. Nak membolehkan oleh kerana kita dah menikah, patu nak pi talak. Agama ni ini yang kata hikmah ni agama. Dia buat semua ikatan kalau boleh talak tak kita tak sampai pada talak lah. Apa benda dia buat? Langkah-langkah dia. Pertama agama suruh pilih perempuan yang sesuai dengan kita. Sesuai tu apa? Dia suruh kita utama apa? Agama. agama. Tunkahul mar'atu li arba'. Dalam hadis Muslim lima liha wa lihasabiha wa lijamaliha wa li diniha. bi dhati din taribat yadak. Wanita dikawini, setengah orang kata kawinlah wanita kerana empat. Salah terjemahan tu. Tak betul tu terjemahan macam tu. Nabi bukan kata kawin wanita kerana empat perkara. Nabi kata dikawini wanita kerana empat perkara. Normally orang menikah kerana empat benda ni lah. Nabi kata, pertama pasal harta dia, harta dia, hasabihah pasal kedudukan dia, pasal jamalihah, cantik dia, pasal agama dia. Nabi kata kamu pegang yang agama tu kukuh lah Bukan Nabi tak ambil kira soal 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 rupa ambil kira. Taklah boleh menikah hang pi carilah mana-mana hang kutip pi lah. Oh kat aku. Go. Eh, tak boleh. Seorang Ansar dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dia nak kahwin. Nabi kata an nazarta ilaiha. Kau dah tengok dia? Dia kata la. Nabi kata izhab fanzur ilaiha fa inna fi a'yunil ansar syai'a ah. dalam riwayat Imam Ahmad fa innahu ahra an yu'dama bainakuma Nabi kata kamu nak kahwin ya dah tengok ke tak tengok Rasulullah pakai jadi orang kira macam tu Nabi kata nah, pergi tengok dulu kerana pada masa orang ansar ada sesuatu sebahagian ahli hadis kata mungkin ada benda yang kau suka dan tak suka sebab gan riwayat Imam Ahmad kata fa innahu ahraan yu'dama bainakuma kerana itu akan menjadikan kamu lebih dapat berkasih sayang bapa menikah ya Allah aku hidung macam ni tak minat ah, tak boleh weh aku nabi suruh tengok dulu bapak dah tu pilih tengok lepas tu kena bagi dia setuju tak boleh kahwin paksa Nabi tak bagi kawin paksa. Lagi apa lagi? Bahkan Nabi orang bercinta dalam hadis Ibnu Majah. Satu anak yatim ni dia bercinta dengan satu lelaki, cinta doang. Hak jaga dia tengok nak kahwin tak padan kau ni tak apa kaya nak kahwin hak kaya sikit. Nabi kata la yuralil mutahabbain mislun nikah. Riwayat uh, Ibn Majah. Tidak diperlihatkan kepada dua orang yang bercinta seperti nikah. Maksudnya kalau bercinta bagi menikah lah Nabi kata. Nabi tak kata bercinta salah. Sebab tu saya hantar orang yang kata tak apa, okey bercinta. Yang salah tu bila dia bertindak yang salah. Takkan dia tak cinta, tiba-tiba aku benci ke dia, kahwin lah, dia berduk juga. Ada orang kata kahwin, selep, cinta selepas berkahwin, tak apalah itu teori. Tapi Nabi kata la yura lil mutahabbai misl nikah. Nah, Imam Muhammad tadi fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Itu lebih menimbulkan cinta di antara kamu berdua. Tengok dulu. Sebab ada khitbah. Hak tak mimbar ni kita panggil khutbah. Hak di Minang kita panggil khitbah. Khitbah masuk di Minang. boleh tengok dulu. Hak biasa-biasa tak boleh tengok, hari itu boleh tengok kalau dia jenis pakai purdah dia buka. Hmm. Nak bagi. Lepas tu menikah ada tanggungjawab dia. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Gaulilah mereka dengan cara yang ma'ruf. Nak bagi Nak bagi apa? Hidup aman damai. Tak jadi juga dia gaduh nak berkelahi. Kan? Wallati takhafuna nusyuzahum fa'iduhun lagi wahjuruhunna fil madaja lagi wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhin sabila dan wanita-wanita yang kamu takut nusyuz nasihat dia janganlah ada buat macam ni salah nasihat nasihat tak makan nasihat dia katakanlah dia pula balas kata, ha nak nasihat, hal nak teruk pada aku Kata ke mudah-mudahan tak lah kan. Nasihat fa'idhuhun, nasihat mereka. Wahjuruhun nafil madhaja. Tinggal tempat tidur. Tak usah duduk sekali. Malam jangan tidur sekali. Orang perempuan kalau dia ada cinta besar dia pada kita, kita tinggal tempat tidur dia, dia rasa apa? Beratlah lah. Suami dia tak mau tidur dengan dia. Tapi kalau dia kata lega dia tak tidur dengan kau. Duk serabut dia dah. Tak larat aku nak dengar Dia punya deng Apa? Berdengkor dia. Sini orang dia pun panggil mengeroh. dia. Tak dengar cakap juga. Tak dengar cakap ni. Nak tengok juga tak dengar cakap apa. Dia tak dengar cakap dalam benda yang ma'ruf. Kalau dia tak dengar cakap suami dia suruh pergi beli rokok tak padahal. Dia tak dengar cakap benda yang baik. Kata jangan duk pi keluar untuk tutup aurat ke apa dia dak buat. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaj madaj wadribuhun. Pukul. Oi, dengar yang ni depa tu betul, betul aku duk tampak semua ni. Betul benar no, no. Ha? Huh? Pukul ini bukan suruhan bermaksud ada pilihan setelah suami tu layak lah kalau suami pun hmm, Dia yang patut kena pukul tak badan Suami ni soleh, elok semua Cakap semua Bukanlah pukul hari ni Rupanya dia boleh peringkat pukul lah Aku kena pergi beli rotan lah ni ah, Bukan, bukan Imam Syarif ni kata pukul Dengan Kayu siwak Kayu apa? Kayu sugi tu Maksudnya bukan nak bagi sakit Nak bagi rasa saja Kata suami ini serius. Hmm. Maksudnya Eh, tak penuh-penuh buku saya ni. Ha, maksudnya aku bersungguh. Tapi Quran kata, fa in ata'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila. Jika dia dah taat kepada kamu, jangan duk cari pasal. Jangan duk cari pasal. Tak jadi juga. Hmm. Apa Tuhan suruh dia tak jadi? Hak tu yang kita pergi mahkamah. Hak dia kata pergi cari hakam tu. Faba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi hakam daripada keluarga hak belah pihak lelaki, hakam belah pihak perempuan. Mak bapak masuk mai campur. Bab menakan Apa cerita anak-anak kita -anak ni? Kan? Wa in aradu islahha, yuwafiqillahu bainahuma. Kalau mereka ni Allah damaikan mereka. Tapi yang pentingnya apa? Banyak langkah dah tak boleh jadilah. Barulah mari ke talak. Maksudnya bukan terui talak tu pun ada masalah dia. harimni hari geram merila talak. Kena talak yang sunni, talak ada talak ada dua, talak sunnah dengan talak bidah. Ah. Talak bidah ah tu haram. Ha bukan bidah, bidah ah, ibadat dia haram. Talak ada bidah. Ah. Dia panggil talak bid'i. Talak yang bidah. Ah. Talak yang sunni apa? talak masa isteri suci tanpa disetubuhi talak masa tu tu sunni kalau masa isteri haid atau isteri suci tapi dah bersetubuh dengan dia bid'i bid'ah ah. haram cuma ulama bincang jatuh kata tak jatuh sagi kalau ada soalan kita ni eh. haram ha? lepas pada tu lepas talak ada pula bagi peluang lagi. At-talaqu marratan. Talak dua kali. Fa imsakum bi ma'ruf. Au? Tasrihun bi ihsan. Talak ni dua kali peluang patah balik. Lepas talak sekali boleh patah balik. Duduk seorang-seorang tiga hari Nyesai kupi talak dia. Dia pun hantar masih kat kita. Kita pun duk tengok dia lintas. Kata aku petah balik, aku rojok. Boleh balik. Lepas tu main berkeleih pula dah. Talak lagi sekali. Boleh lagi. Berapa kali yang dah tak boleh? Tiga kali baru tak boleh. Saya nak cerita apa? Saya nak cerita bahawasanya. Bagaimana agama nak avoid Daripada berlakunya talak Melainkan sudah tidak ada pilihan Jangan kita fikir Islam Sebagai pasal agama Sebagai agama Dia akan kata Islam ni dia bagi menikah Dia juga punca orang talak Hadut berlaku talak ni Dia tak ikut proses Yang telah Islam dah ajak Tapi talak dia sah Balik Baru saya nak balik Pada soalan Ustaz Qarni satu orang kata kat bini dia, aku talak hang tiga. Sekali gue. Berapa talak tu jatuh? Ha, tu soalan dia. Pasal kata ni repelih lain sikit. Kan? Ramai orang juga. Ramai orang kat Malaysia ni. Dia talak tiga sekali bini dia. Yang talak seribu berapa dah? Geram. Dia kata kan? Sagi kita sagi kita nak bincang lah. Sagi kalau ada masa saya pun nak sentuh kalau talak masa geram ni macam mana. Lah. Okey. Lepas depa talak, depa penin. Depa tak boleh pergi perlis ah. Ha? Huh? Okey. Jumhur para ulama, majoriti para ulama. Kita di negeri Perlis ni macam pengurusi sebut tadi kita bukan tidak bermazhab, kita bermazhab. Ha? Tetapi kita tak mengikat hanya satu mazhab sahaja. Di dalam fatwa, di dalam fatwa kita nak selesai masalah, bukan nak tambah masalah. Manusia ni di dalam bab talak oh, ini jadi panjang tapi tak bawah sebut, saya, saya nak penting-penting. Dia ada dua aliran. Tapi kita kena duduk di tengah. Aliran yang pertama, dia kira nak bagi jadi talak. Bila kita rojuk, tanya pendapat dia. Haa, talak dah, bini dah, pakai talak dah. Apa pun dia nak kira, jatuh talak. Sedangkan, ugama, duk usaha, bagi tak? Bagi tak, jatuh. Pantang tanya dia. Tanya dia saja, saya tadi terlintaslah hati. oh jatuh talak. Ada ustaz jenis tu, hak ceramah radio macam tu buat tak? Dia dua perlis tak ada Kalau ada dua perlis ada Kita gam <tik> Tak boleh Dia kira nak kira jatuh talak Ada aliran Sampai Jelas jatuh pun Kita tak jatuh lagi ha, Kita tak boleh Kita nak tengok Antara masalah Kesederhanaan Di dalam hal ini Okey Memang majoriti Para ulama Kata talak tiga Bila orang talak aku talak hang tiga sekaligus semua ulama sepakat ijmak jatuh talak cuma mereka berbeza pendapat jatuh tu tiga ke jatuh tu satu yang tu tang talak tu jatuh sepakat tak ada beza pendapat tapi nak kira tiga ke, nak kira satu. Talak pada zaman Nabi, pada zaman Abu Bakar dan dua tahun awal pada zaman Omar. Orang Islam kes, talak ikut macam Quran kata. Atalaku At maratan faimsakum bima'ruf au tasri'hum bi'ihsan. Talak dua kali, yang ni dua kali boleh rojok. Hak talak boleh rojak. Kamu imsak dengan cara yang maru. Kalau nak lepas, lepas dengan cara yang elok. Ini yang Quran bagi arahan. Cumanya pada zaman Omar bin Khattab. Omar tengok orang dah mula main dengan talak. Lalu dia jatuhkan tiga, jatuh tiga. Sebahagian para ulama. Seperti riwayat daripada Ibn Abbas. Dia orang talak tiga dia jatuhkan satu. Jadi para sahabat sendiri ada berbeza pendapat di dalam hal ni. Kita secara jujur fakta ilmiah kita bagi tahu memang majoriti kata talak tiga jatuh tiga. Tapi pilih pilih pendapat yang menyatakan talak tiga jatuh satu berdasarkan nas itu siapa yang sebut pendapat ni di kalangan ulama salaf ada yang menyebut tadi yang menyokong pendapat ini Ibnu Taimiyah kemudian kemudian antara yang kuat zaman ni menyokong ni ialah Dr. Yusuf Al-Qaradawi dia kata yang ni menyelesaikan masalah orang Arab kekibaran dia bagi sekali tiga lepas tu pening ya? lepas tu pening jadi tujuan talak tu kata dia untuk bagi orang peluang kalau talak-talak tak boleh rojok dah ah, susah Memang orang talak tu kadang-kadang macam-macam Ada ada kadang Jadi di negeri Perlis ni dia talak tiga yang untuk kali pertama je tu satu. Perlis saja dalam dunia ni tak. Negara-negara teluk kebanyakan macam negara Arab, kebanyakan macam Perlis. Negara Arab. Tuan-tuan Qatar ke Kuwait ke Saudi ke semua kebanyakan macam Perlis. Eh? Tapi ada tempat yang kadang-kadang pakai -kadang beza ikut qadi. Tapi kebanyakan mereka sama dengan apa yang kita pilih. Bagi mengatasi masalah ni, bagi mengatasi masalah. Oleh kerana hukumul qadi yarfa'ul khilaf, mengikut kaedah hukum pemerintah itu keputusan qadi mengangkat perbezaan bila berlaku perbezaan. Kalau tuan-tuan talak di negeri Kedah ataupun di Selangor, tiga pihak hakim dia kata tiga jadi tiga lah. Pasal benda khilaf. Tapi pada pemerintah. Tapi kalau mai ke rojok ke mahkamah di Perlis ataupun ni di bahagian agama di Perlis dia akan kata untuk the for the first time untuk kali yang pertama kita kira apa? Satu. Kalau dia talak pula kali 10 ke berapa kali yang kedua dia kira dua. Di atas khilaf di kalangan ulama ini. Katakanlah. Ha itu saya dah sebut dah tapi saya sebut pilah dia ni diduduk di Perlis. Dia yakin talak tiga jatuh tiga. Dia pegang Kaul Jumhur ni. Dan dia talak tiga. Jatuh tiga. Dia yakin tiga. Isteri dia pun yakin tiga. Dia pihak bakat pemerintah. kat mahkamah kata tiga. Selesai masalah dia. Kami dah tiga kali dah talak. abang macam tu. Kalau dia di negeri yang lain, dia talak tiga, di geram hari tu dia kata aku talak empat. Bini dia kata, "No no no. dah empat habis." Tapi lepas tu dia kata dia menyesal, dia kata sebenarnya bak menyesal ni nanti saya akan cerita, talak menyesal macam mana. Katakanlah kita ambil, dia kata sebenarnya silap aku bagi hamba empat itu. Tapi aku sendiri percaya macam diperlih dia pegang macam Qaradawi Ibn Taimiyah teluk dengan Arab ni tiga je tu satu kalau isteri dia kata saya pun faham macam tu juga dia pergi habaq kat, kat, mahkamah apa satu tapi isteri dia kata no abang dah kata tiga tiga dok satu tiga pi mengadu kat qadi kalau qadi tu di negeri yang tiga dia kata tiga hukumannya tiga kalau isteri kata tiga suami kata satu ataupun sebaliknya pergi mengadu di negeri yang mana mahkamah kata satu hukumannya jadi satu kerana dalam masalah perbezaan antara dua pihak ni hukmul qadi yarfa'u khilaf hukum pemerintah mengangkat perbezaan pendapat tuan-tuan faham apa yang saya terang ni faham tak tuan-tuan tempat -tuan? dia tengok mufti ni cakap apa sat tiga sat satu Tuan-tuan faham ni? Haa, faham tak apa. Tak faham nak kena letak jawatan. <laughs> Okey, ada soalan lain. Terima kasih dia ucapkan kepada sahibu samah Datuk Mufti, atas jawapan untuk soalan yang pertama. Okay. Seterusnya, soalan yang kedua pada malam ini, ialah berkenaan dengan lafaz talak secara ta'liq. Ta okay. Jadi soalannya, ialah bolehkah seorang suami menarik kembali lafaz talak secara taklik sebelum terjadinya pelanggaran lafaz taklik tersebut jadi itu soalan dia untuk saya bersama jadi dipersilakan ok dia bab-bab macam ni saya kena buat contoh buat tuan-tuan faham satu suami dia kata soalan-soalan ustaz Kali ni canggih eh ni. Okey. Satu suami dia kata kepada isteri dia, "Kalau hang balik rumah mak eh saya kena cakap bahasa standard sikit pasal kadang orang Indonesia apa tengok. Kalau engkau pulang ke rumah ibumu, berarti engkau jatuh ataupun ditalakkan dengan satu talak." Ah uh, tu nama dia talak tu taklik pada masa yang akan datang dia tak balik lagi kan tu pun taklik satu lagi taklik dia taklik benda yang memang munjis dia panggil on the spot berlaku dia kata kalau kalau hari ini hari Isnin memang hari Isnin pun hang jatuh satu telak oh memang kira clear jatuh satu telak satu lagi dia taklik macam ni. Dia kata, kemarin hang ada ambil duit aku tak dalam ni. Seri dia tak ambil. Mesti hang ambil ambil. Kau tak ambil. Kalau hang ambil duit aku kemarin ni, atas meja ni, hang jatuh satu talak. Kau jatuh satu talak. Itu taklik kepada benda yang telah berlaku. Saya nak bagi tuan-tuan faham. Ada banyak jenis yang dah berlaku, yang dan yang belum belum berlaku. Ok Ulama-ulama ber, berbincang pasal benda ni dia banyak. Adapun ta'liq bagi benda yang telah berlaku. Misal dia ta'liq benda yang memang dah berlaku, kalaulah sekiranya kemarin hari Isnin hang jatuh satu talak. Kita tak boleh faham lah taklik macam tu Memang dia nak talak lah Cumanya sebelum saya nak cakap taklik ni Tuan-tuan tak faham taklik Taklik ni tu lah Dia kaitkan Alak ni ikat Dia ikatkan talak tu dengan satu benda yang lain uh. Ulama-ulama sebagai mengharamkan Sebab macam main-main dengan talak Tapi Isu yang kita nak bincang ni Jadi talak ke kan tak? kalau dia taklik benda yang memang dia pun tahu benda dah berlaku ataupun dia memang berniat untuk talak kalau orang ambil duit aku bererti hang ditalakkan kemarin ah misalnya dan dia memang bermaksud kalau isteri dia ambil memang talak sepakat para ulama jatuh talak Kalau dia kata macam nilah, kalau kau balik rumah mak kau, jatuh satu talak. Dia memang maksud dia nak talak. Maksudnya kalau balik ataupun dia kata kalau kau pergi jumpa lagi laki tu, oh misalnya, jatuh satu talak. Memang dia marah dengan bermaksud kalau pergi jumpa dia tak mau dah. Perempuan ni jadi isteri dia. Dia bermaksud talak. Maka itu sepakat para ulama juga jatuh tak talak. Cuma nya ulama ni dia berkhilaf pendapat. Kalau sekiranya dia bukan nak maksud talak tapi dia nak gempak bini dia. Dia nak gempak bini dia. Lagi orang dia nak gempar, nak ugut bini dia. Dia kata kalau kau pi shopping juga jatuh satu talak. Dia bukan nak talakkan isteri dia. Dia supaya isteri dia tak pi. Ah, ini dia tak berniat talak. Dia tak mau pun talak. Sekadar nak ugut. Okey. Mayang ni ada khilaf. Yang ni ada khilaf. Tuan-tuan faham ni saya terang ni. Eh? Yang ni ada khilaf. Satu lagi yang ada khilaf juga yang nak macam tu dia gunakan talak ni bagi nak membuktikan dia tak buat dia kata kalau besok aku tak mai dia kata besok aku bayar hutang aku eh? dia kata aku bayar aku tak percaya kalau besok aku tak bayar hutang hang bini ku jatuh satu talak punya mangkap dia pergi bubuh talak kat bini dah tapi dia bukan nak talak bini dia dia nak meyakinkan kawan tu maksudnya aku confirm bayar tiba-tiba besok duit dia hilang dia tak ada bayar jatuh dah talak dia yang ini khilaf saya kisah perinci ke khilaf tu nak bagi tuan-tuan faham ni Okey saya selesaikan yang khilaf ni dulu baru boleh jawab soalan Ustaz Korni kalau sekiranya dia kata ok yang tadi yang memang berniat nak talak semua kita tahu jatuh talak yang sekarang ni yang bukan niat nak talak niat nak apa? nak ugut satu lagi niat nak apa? nak jamin bahawasanya dia memang tak buat benda tu ataupun dia akan buat benda tu tapi dia guna talak bini dia Majoriti para ulama, majoriti para ulama menyatakan jatuh talak. Majoriti dulu. Sebahagian para ulama seperti Ibnu Taimiyah, Al Qaradawi, Ibn Usaimin, Ibn Bash, mereka kata tak jatuh talak. Ibn Qayyim, mereka kata tak jatuh talak. Hak talak hak jenis ni hak depa guna itu ni. Kalau hang lompat peti bini yang satu talak. Ha. Depa guna kaedah ni lah Sepatutnya tak guna lah main politik, main politik yang pitalak bini pasal apa? Dia main politik pergi pitalak bini kau tu. Ha? ini kira memang teruk. Mana-mana kumpulan politik yang buat ni memang teruk. Mungkinlah bab lain saya tak tahu tapi bab tu teruk lah ini cerita nak main parti yang nak pergi kawan tu talak bini dia pasal siapa kira kalau niat nak menubuhkan negara tapi lama masa sama, sama artinya meruntuhkan rumah tangga, apa makna? Saya bukanlah kata sokong parti mana-mana tapi ini bukan permainan dia. Saya tak agree dengan ni. Mungkin saya boleh agree dengan bab lain tapi tak agree dengan bab ni. Okey. Ibn Taymiyah semua, dia kata tak boleh talak mesti dengan niat. Bila dia tak berniat talak, dia hanya niat nak ugut, dia tak jatuh talak. Dan pendapat ni disokong oleh ramai juga muhaqiqin yang kata tak jatuh. Kita diperoleh condong yang ni juga. Kita kata kalau sekiranya dia tak berniat talak. Dia hanya nak jamin. Dia salah, dia berdosa. Tapi dia tak jatuh talak. Tapi kalau dia berniat memang tak macam tadi nak talak. Maka dia jatuh talak. Jatuh talak. Kalau dia tak niat dia sekadar nak kata hang jangan pi lah. Hang jangan keluar. Han keluar aku talak kan. hang keluar jatuh-jatuh talak. Isteri dia keluar. Lepas tu dia apa? Kata kita tu talak Aku nak ugut ni ai ya. Okey, dia yang tahu antara dia dengan Allah Taala. Okey, soalan Ustaz Korni ni sebelum kita nak bagi orang bang ni, dia macam ni. Kalau kau balik rumah mak kau jatuh situ talak. Dia memang nak talak kan. Eh? Lepas tu duduk bini dia tak balik. Duduk dua hari dia rasa menyesal. Dia rasa macam nak tarik balik Ada berlaku tuan-tuan? Bukan tuan-tuan lah Sekejap semua tak mahu mengaku Sekejap eh, tu tak pergi mufti kata aku buat pula nak. <guluh> Ada tak kadang-kadang mungkin berlaku? Mungkin kan? Balik tadi Majoriti para ulama Kata tak boleh tarik Sebab lafaz tu Telah keluar pada mulut dia kalau dia bermaksud talak lah semuanya seperti tadi juga yang minoriti ni Ibnu Taimiyah bin Qayyim ni dia kata boleh tarik balik kerana lafaz dia dan benda belum berlaku dia kata aku tarik balik aku boleh balik tak jatuh talak tapi untuk hal ni saya katakan Allah Alam kita tak ada fatwa khas tentang hal ni lagi kita jangan bagi orang main-main dengan talak ni. Nak ugut-ugut bini balik rumah mak talak apa semua ni. Dan kalau dia memang bermaksud talak. Zahirnya talak. Dia bermaksud talak. Talak lah. Kalau dah dia bermaksud. Ha. Eh. Cumanya kalau dia tak bermaksud. Macam yang kita bincang tadi. Kalau tidak nanti senang. Semua bini dia heran Aku talak tak talak. Aku talak tak talak. Dan kita mesti beri amaran. Permainan ni adalah sesuatu yang haram. Kalaupun mungkin talak tak jatuh. Seperti yang disebut oleh oleh sebahagian para ulama. Ha, jadi dia boleh dia majoriti para ulama kata tak boleh tarik dah. Pendapat minoriti kata boleh tarik. Sebab tu karena dia dah lafazkan talak tu dan dia bermaksud talak ketika itu. Ha? Sebab tu kalau tanya saya pun kalau orang mai, saya kata yang you maksud talak lah. Ha, saya kata tak boleh nak tarik lah. Ha? Ibn Taymiyyah kata dia nak menyelamatkan rumah tangga. Ha, dia hak dia walaupun dah keluar pada mulut dia benda belum berlaku dia boleh tarik ya cuma kita dalam kes ni kalau berliku, berlaku perbalahan dia rojok pada qadi qadi kamu buat keputusan dalam hal ni Allah Allah masuk waktu lagi okay? kita bang dulu boleh betul so. larat tunggu lagi kan boleh ya eh? ada banyak eh soalan kan so. Baik, terima kasih diucapkan kepada Sahib Usama atas uh, respon soalan yang kedua tadi. Soalan yang ketiga seterusnya pada malam ini ialah berkenaan dengan satu permasalahan. Saya cuba baca pelan-pelan sikit permasalahan ini supaya kita dapat clear apa problem dia. Iaitu pasangan suami isteri yang telah bercerai dengan talak satu dan isterinya telah habis edah tersebut. Lalu pasangan ini berkahwin kembali dengan akad nikah yang baru. Soalannya ialah berapakah kiraan talak yang berbaki kepada suami tersebut? Adakah kekal tiga ataupun bagaimana? Okay, jadi dipersilakan kepada saya bersama untuk respon soalan tersebut. Ini soalan apa? Online? Online. <tuh> ini masalah dia panggil masalah tul hadam dalam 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 talak ni. Masalah ni ialah dia ada beberapa keadaan. Pertama kalau dia talak tiga. Kalau dia talak in talakah fala tahillu lahu. Kalau dia dia dah talak bagan. Hatta tan zaujan gairah. Kalau dia kalau dia talak isteri dia dia tak boleh kahwin dah. Melainkan sehingga isteri itu kahwin dengan suami yang lain. Itu talak tiga. Saya nak beritahu tuan-tuan faham. Kalau dia talak tiga, talak yang kali yang ketiga, lepas dia talak, dia tak ada peluang dah lah. Penyelesaian dia apa? Isteri dia tu kena kahwin dengan Laki lain. Angkat nikah saja tak cukup. Mestilah apa? berlakunya persetubuhan hatta yazuqa usailataki wa tazuqi usailatahu sehingga kau merasai dia dia merasai kamu, kata nabi sallallahu alaihi wasallam okey selepas tu katakanlah kawan ni pula cerai dah suami yang kedua ni cerai perempuan tadi cerai saja tak boleh lagi, kena tunggu bagi habis apa iddah kalau tak habis iddah dia boleh rujuk tak habis iddah dia rojok dia ada habis iddah dia tak rojok bebaslah wanita ini daripada ikatan perkahwinan dengan lelaki yang ke suami yang kedua kalau tiba-tiba dia nak patah balik pergi kat suami yang pertama ada berapa talak di tangan suami yang pertama kalau kita kata ada tiga juga pakai tak menikah dah yang ni sepakat ada apa-apa Mula balik, dia dapat balik wah, Tiga kali peluang tadi, bukan dua kali peluang Tiga yang terakhir lah. Cuma Macam mana kalau dia Bukan macam kes tadi Dia cerai isteri dia Talak yang pertama Sehingga tamat iddah Dia tak rojok-rojok Lepas tu barulah dia pajak kahwin semula Dengan akad yang baru ni masalah terhadap yang ni majoriti para ulama kata kalau dia kahwin balik dengan kad yang baru dia kira baki maksudnya kalau dia dah spend dah belanja dah satu talak ada lagi ada lagi dua ada ha, beza dengan kes yang pertama dengan kes yang kedua ha, ha jadi hak tu kalau dia dah dua dia ada lagi satu peluang ha, tak ada Dua habis ya kan Tinggal lagi satu jadi tiga Maksudnya dia sambung Ini pendapat majoriti Di samping minoriti Ada menyatakan mula balik Tapi dalam dunia Islam ni Saya rasa kebanyakan Allah Alam Kerana masalah ni Masalah yang khusus Di kalangan para ulama Mereka banyak pakai yang majoriti Dalam hal ni Melainkan kes yang pertama tadi Bila talak Talak tiga Okey Saya ringkahkan Okey, uh, terima kasih kepada saya Ustaz Sabah Datuk. Ada satu lagi soalan, ni pun soalan online tapi saya ambil juga sebab dia macam banyak berlaku dalam suasana masyarakat sekarang. Okey. Ni dia dia tanya kepada saya Ustaz Sabah Datuk, mohon saranan daripada Datuk Mufti berkenaan dengan pasangan muda yang baru berkahwin yang tinggal bersama mertua dan dilema menghadapi di antara taat kepada ibu bapa dan juga menjaga hak isteri maknanya problem dia menghimpunkan ibu dan juga isteri dalam satu rumah jadi dia memilih untuk melebihkan hak isteri iaitu keluar daripada rumah memisahkan ibunya sekali namun dia telah diberikan label anak darhaka oleh oleh ibunya adakah uh, label itu valid ataupun betul ataupun tidak tindakan dia dia keluar juga daripada rumah tersebut demi menjaga keharmonian rumah tangga dipersilakan Datuk ok, okay. terima kasih ini sebuah soalan orang muda ok hadirin yang dirahmati Allah penonton juga pertama bila satu orang kahwin dia wajib menyediakan nafkah tempat tinggal dan pakaian kalau dia pergi tumpang rumah mak dia dia tidak menyediakan tempat tinggal untuk isteri dia. Kalau isteri dia redha tak apalah. Tapi sebenarnya dia mesti sediakan tempat tinggal untuk isteri dia. Di samping dia menyediakan kemudahan untuk ibu dia. Menjadi tanggungjawab dia. Dia tak boleh pergi pelosok satu tempat yang jadi masalah pada mak dia. Mak dia boleh duduk hidup, hidup bebas lah rumah mak dia. Jadi ada orang lain pula masuk. Jadi mak dia nak masuk yang masak yang ni. Isteri dia nak masak yang ni. Dia pun memdahulukan isteri dia. Dia memang salah kerana dia tidak memenuhi tanggungjawab sebagai suami melainkan ibu dia reda sepatutnya ibu ni dia fahamlah keadaan kan tapi melainkan ibu dia reda jadi kalau hal itu telah berlaku katalah sementara dia pun tak ada dia minta kat mak dia tapi dia kena sediakan bilik kepada isteri dia yang ada kehidupan yang asing maksudnya tak boleh pelosok bini dia dalam tumpang dalam bilik orang lain ke tak boleh dia mesti sediakan, dia kena bayar Untuk menyediakan tanggungjawab dia Berusaha untuk sediakan itu ha? Katakanlah mak dia tak suka dengan isteri dia Kita nak kena tengok Kadang-kadang tak suka ni sampai peringkat Saya memang banyak dapat ni Tak suka, suruh, suruh bercerai bini eh dan sebagai ibu mentua masuk campur sehingga tak tahu anak tak boleh nak buat keputusan. Kalau sekiranya pihak hak bincang hal ni, pertamanya dia asalnya kena damaikan. Dia kena handle dengan terbaiklah. Mak dia pun dia tak boleh lawan, tak boleh derhaka, isteri dia pun dia tak boleh zalim. Tapi kalau timbul sampai tegang dua ni nak buat macam mana leh? Mak dia kata you kena buang bini dia. Nak tengok pasal apa mak dia suruh buang bini dia? Kalau mak dia ada calon lain, bini dia tak salah apa, mak dia tengok mak dia punya kehendak saja tak ditaati. Hal ini pernah orang bawa kepada Imam Ahmad dan tanya Imam Ahmad. Dia kata, bapa aku suruh aku ceraikan isteri aku. Wajib taat tu pun tak. Imam Ahmad kata, jangan. Kemudian dia kata, Umar bin Khattab suruh Abdullah ibn Umar menceraikan isteri dia dan dia telah merujuk pada Nabi SAW. Nabi kata, taliqah. Ceraikan istrimu. Kata Imam Ahmad, "Law abuka misla Umar fatalliqha." Kalau pak hang tu macam Sayyidina Umar, talaklah bini hang tu. Maksudnya kalau pak hang tu sama alasan dia macam alasan Umar, berhubung dengan ketakwaan, kesolehan, merosakkan agama, ikut. Tapi kalau alasan personal bapak dia ataupun mak dia, dia tak wajib taat. Innama ta'atu fi ma'ruf Kata Nabi Innama ta'atu fi ma'ruf Ta'at hanya benda yang baik Kalau dia cerai isteri dia dalam keadaan Isteri dia tak salah apa Dia telah menzalimkan isteri dia Tak ditaati ibu bapa dalam perkara yang zalim Tapi kalau mak dia kata Buat apa lah hampir kahwin, kahwin, dengan dia Aku tengok teruk sangat Bini Hang ni Keluar tengah malam baru balik Tak ikut ni Naik kereta dengan orang nu orang ni macam mana jadi suami? Cerai kalian. Mak dia ada hujah. Dan dia melihat benda itu berlaku dan benar. Dia taat pada ibu bapa dia. Dalam hal yang seperti itu. Tapi kalau tak ada hujah, tak ditaati dalam hal yang seperti itu. Ha? Allah. Terima kasih Datuk atas respon tersebut. Satu lagi soalan yang terakhir pada malam ni apakah uh, tindakan yang wajar dilakukan sekiranya telah terjadi perceraian di luar mahkamah di antara pasangan suami dan isteri. Jadi dipersilakan kepada Datuk untuk respon. Asalnya kita disunahkan untuk apabila bercerai wa ashidu zawa minkum ada saksi Pidaftar di mahkamah ni salah satu proses kerajaan. Cumanya walaupun itu ada nas Quran. Qardawi dia kata, saya heran pasal apa? Aku heran pasal apa ulama' tak wajibkan? Tapi memang ternyata, di dalam fiqh semua ulama' majoriti mazhab, tak mewajibkan untuk ada saksi di dalam cerai. Cuma kerajaan buat peraturan ni, nak elakkan tak berdaftar cerai, lalu dua tiga berlaku benda yang ni. Cuma hendaklah kita tahu, kalau kita cerai, Walaupun orang tak tahu, kita dengan Allah Ta'ala tahu. Allah tahu. Kalau dah habis dah, kita dah talak bini kita, dah tamat dah semua, kita dah hidup juga macam suami isteri, artinya kita telah melanggar hukum Tuhan. Dia bukan lagi isteri kita. Ini kita kena ambil kira kerana, sebab itu daftar di mahkamah untuk mengelakkan perbalahan. Dan isteri juga perlu. Kalau dia tak daftar, dia tak bawa pergi mahkamah ataupun pergi daftar, nanti dibimbangi pada hari dia memang nak berpisah dengan suami dia suami dia zalim semua dah dah talak yang kali ketiga dah suami dia kata tak ada tak ada ha, suami dia tipu umpamanya sedangkan pendaftaran boleh menyelamatkan dia walaupun pokoha tidak mewajibkan tapi dalam kes ni kewajipan kepada ulul amri macam kita wajib daftar daftar nikah ni bukan rukun nikah tak daftar pun sah tapi ia adalah pengurusan dengan ulul amri ada lagi soalan apa bagi soalan Uh, apakah hukum bagi pasangan yang sudah bercerai tetapi masih lagi tinggal bersama okay, silakan Datuk lepas cerai duduk lagi sekali dia ada dua keadaan pertama jika lepas dia cerai kan isteri dia tu dia talak kan talak satu ataupun talak dua dia cerai tapi belum habis iddah kalau belum habis iddah memang duduk bersama كان القران قال لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتينا بفاحشه مبينه مبينه وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. سوره سوره الطلاق كان الله كتب لا تخرجوهن من بيوتهن Lepas cerai tu tak boleh keluar dengan yang berada rumah juga. Kan? Wala yakhrujna dan mereka pun jangan keluar. Illa an ya'ti nabi fahishatin mubayyana. Melainkan mereka mendatangkan buat satu benda kekejian yang nyata. Watilka hududullah. Itulah hudud Allah. Perkataan hudud dalam Quran bukan potong tangan. Ha? tak apalah yang tu lah istilah fiqh. Hudud ni kebanyakan dia datang kepada bab hukum akan nikah ni. Wa hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsuh siapa yang menyanggahi hukum Allah dia menzalimi zalama nafsu dia menzalimkan diri la tadri la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra kamu tak tahu barangkali Allah jadikan selepas itu satu hal yang ini boleh jadi kita bila talak isteri kita dengan satu talak kita tak suruh dia balik rumah mak, mak, dia tak betul sehingga orang kata aku talakkan kau satu talak pergi balik rumah mak kau tak betul la tukhrijuhunna min buyutihin Korang kata jangan keluarkan mereka dari rumah mereka duduklah rumah kita dia duduk bilik tu kita duduk bilik dia mandi telanjang pun tak berdosa kerana wa bu'ulatuhun ahakku biraddihin fi kan dan suami dia berhak untuk patah balik pada dia dia keluar dia menggoda suami dia jalan itu Belagak je. Suami dia tengok hari pertama, hm, aku tak heran. Tapi kena seminggu pinau mata bini suami dia. Lepas tu dia rujuk balik. Boleh rujuk. Dengan perkataan dan perbuatan ataupun dengan perbuatan yang bermaksud untuk untuk rujuk. Itu kalau sekiranya talak satu ataupun talak talak dua. Duduk di rumah dia Lepas tu tengah-tengah malam Dia main ketuk Assalamualaikum Dia buka pintu Ha, Apa ni orang malam ni Saya rojok balik Isteri tak boleh kata no no Saya tak mau, Tak boleh Suami dia berhak untuk rojok pada dia Itu satu hal Memang duduk sekali Hal yang kedua Ialah hal dah habis dah Tempoh iddah kalau dah habis tempoh iddah tak boleh duduk sekali bukan suami isteri lagi kalau nak duduk sekali balik kena akad yang baru dan isteri ketika itu boleh untuk setuju ataupun tak setuju suami dia pergi pinang balik habis angkat <coughs> katakanlah dia cerai talak satu isteri duduk di rumah dia lagi kemudian dia outstation keluar sampai 4 bulan pi keluar jemaah ke apa balik-balik nak rojok habis dah tempoh rojok tak apalah suami dia kata aku pinang balik isteri berhak buat keputusan nak terima ataupun tidak terima ketika itu tak boleh lagi untuk duduk sekali haram kerana mereka bukan lagi pasangan suami suami isteri dua keadaan ada lagi soalan? Apa banyak soalan tadi? Tanya apa habis bang lah. Okay, soalan seterusnya ialah hukum isteri yang meminta cerai kepada suaminya disebabkan sudah tidak berminat lagi kepada suaminya. Silakan Datuk. Oh. Orang belakang berdengar. Ada dua keadaan. Satu dia tak minat ni tak ada sebab saya mungkin suami dia masa dia kahwin hari tu ada 10 million sekarang tinggal 5 million ya dia tengok laki lain yang ada 20 million contoh kan contoh ekstrim dia tak ada pasal suami pun tak ada masalah apa dia pun tak ada masalah apa saja syok-syok nak tukar pasangan lain yang ni termasuk dalam hadis tadi ayyumam ra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghairi ba'sin fa haramun alaiha al-jannah mana-mana wanita yang minta talak pada isteri suami dia tanpa ada sebab maka haram untuk dia syurga. Ini hadis riwayatkan oleh Imam Tirmizi, diriwayatkan oleh Ibn Majah dan selainnya. Okey. Yang ni tak ada sebab. Tak ada saja lama-lama dia fikir, ih, eh, handsome pula lelaki tu. Aku tukar bini, suamilah. Ataupun tak ada sebablah tak ada suami dia tak menyakitkan hati selama ni okey je pun hidup tak ada siapa paksa dia kahwin yang ni haram tapi yang kedua ialah dia minta disebabkan dia tak boleh pi dah dengan suami dia tu suami dia tu taklah zalim tapi dia tak boleh pi dulu suami dia okey kemudian suami dia dengan cara suami dia dia misalnya terpelajar suami dia cakap hari-hari duk buat benda yang orang kata bodoh lah pada dia dia tak boleh pergi cara hidup ni. Ataupun suami dia bawa dia pergi hidup di tempat yang dia tak sesuai dengan dia. Tak pukul dia, tak apa. Bagi nafkah. Tapi dia tak boleh dia tak boleh taat dah kat lelaki macam tu. Ini ada ruang. Jika dia ada sebab, kalau dia kekal dengan suami dia, menyebabkan dia akan tak taat pada suami dia, dia akan melanggar hukum. Disebabkan keadaan perubahan yang ada pada suami dia dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari diriwayatkan oleh Imam Muslim apabila isteri sabit bin qais datang kepada nabi menyatakan ya rasulullah sabit bin qais ma a'tibu alaihi fi khuluqin wala dinin walakinni ak walakinni akrahul kufra fil islam wahai rasulullah sabit bin qais aku tak petikailah agama dia akhlak dia tapi aku benci kekufuran dalam islam maksudnya aku tak lepi dengan dia Cara dia tu aku tak boleh pergi dah. Nabi kata, Ataruddina alaihi haliqatuhu. Kau nak bagi balik ke kebun dia? Maksud hari tu dia kahwin, dia bayar kebun nah, mahar. Dia kata, naam. Nabi panggil sabit, Nabi kata, Aqbil, Aqbil hadiqataka wa taliq hata Ambil balik kebun kau dan talakkan dia. Yang ni dinamakan khuluq Khuluq ni, kalau so isteri tuntut di mahkamah, dia nak bayar balik mahar suami dan kemudian dia tak mau lagi yang ni suami tak ada tak boleh rojok lah walaupun dalam tempoh iddah dia tu untuk tunggu, tunggu, nak kahwin orang lain yang ni dia tak boleh rojok kes yang seperti ini ada dua kes tadi kes yang pertama haram kes yang kedua kalau dia tak sesuai kadang-kadang memang kau ni dia kata kau ni tak boleh pi. cara hidup berbeda Dulu okey Lepas tu kahwin suami dia Bukan baju tak pakai Duduk tengah menang Duduk macam ni Dia pening kan? <coughs> Mungkin Hatta kadang-kadang suami dia Kata pada dia Satu perkataan yang berat Cemar keluarga dia Ataupun yang dia rasa berat Untuk hidup dengan lelaki tu Yang dia tak Hilang respect dia Untuk menjadi suami Dia boleh Dia boleh Untuk meminta Talak Dia boleh Bukan kerana sebarang kepentingan dunia lain dia nak piterai jangan laki lain ke apa dah okay, ada. Okay ada ke? Boleh ke okay, tuan-tuan? Ha? Kata tuan-tuan tak larat lah. Saya letih nak jawab. Saya tengok Ustaz ni dah tulis banyak orang. Saya suruh jawab. Saya suruh tanya semua lah. Selesai Okay, satu lagi soalan. Yang ni yang terakhir kot. Uh, lapan soalan semua sekali. Uh, Apakah hukum sekiranya seorang suami tidak pasti niatnya sama ada ingin bercerai ataupun tidak ketika melafazkan talak? Silakan Datuk. Yang ni saya selalu sebut kaedah. Kaedah dalam agama ni dia panggil al-yaqinu la yazulu bisyak. Yakin tidak hilang dengan syak. Benda yang kita yakin dia tak hilang dengan syak. Nak bagi tuan-tuan faham? Tuan-tuan tadi semayang maghrib ada wuduk tak? Tak mesti. Tak mesti. Ada wuduk tak? Yakin lah ada wuduk, betul kan tak? Duduk ni pi Batal tak batal Batal tak batal. Kira batal ke kan tak? Kira batal ke kan tak? Tak ada Kau batal ke tak? Tak. Sebab yakinnya ada wudhu. Syak batal. Yakin tu tak boleh dihapuskan oleh syak. Faham tuan-tuan? Ini saya buat contoh. Ratus kali lah nak bagi orang faham. Kita masuk bilik air. Lepas mandi apa semua. Keluar-keluar ramai Mandi, buang air apa semua Keluar-keluar main nak pakai baju nak main masjid Aku ambil utu ke tak tadi Pernah berlaku tak? Ada utu ke tak? Ada ke ada. tak? Ada? tuan, -tuan <laughs> Ada ke tak? Kira tak ada lah Kena yang yakinnya tadi Masa masuk memang Tak ada Hak tu confirm dah tadi ni tak ada syak saja kemungkinan ambil wudu yakin tidak boleh hilang dihilangkan oleh syak sebab tu bila orang tanya nabi satu orang dia rasa dia buang angin ke tak dan semayang nabi kata la yazarif hatta yasma'a sawtan aw yajidariha dalam hadis riwayat muslim jangan berhenti sembahyang Sehingga dengar bunyi oh, Kasakan itu Ataupun mendapati bahu. bau, Bau Okey, balik benda ni Kita kahwin dengan sah Betul tak? Asalnya sah pernikahan Lepas tu timbul Aku talak ke tak talak? Syak Kira talak ke tak? Kira talak ke tak tuan-tuan? Dah lah pasal yang yakinnya memanglah sah perkahwinan talak tu syak kita kira tak <coughs> dan was-was syaitan sebagai orang, -orang was-was syaitan dia dia duk kata duk ramai orang dia main mengadu tanya soalan dengan saya saya ni apa hukum ni selalu duduk timbul timbil dalam kepala ni aku talak bini aku talak bini syaitan Main lang kepala dia Lagi dia tak lafaz Hatta kalau dia lafaz tu Dia tak bermaksud Kalau dia, kalau dia sebut Lafaz yang sorry Aku talakkan dia Qadhi hukum talak lah Tapi Dia nak kata benda lain uh, ha, Ni aku tolak hang Aku talak hang Lepas tu main tanya Apa hukum saya mula nak tolak kereta bini saya Tak berjalan Lepas tu saya kata aku talak dia Oh saya tanya ustaz tu, ustaz tu kata jatuh talak dah. Ada juga orang yang mangkap macam tu. Pergi jawab nak pergi Dia tak bermaksud maksud dia terpacul daripada mulut dia. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah, Nabi kata apa? Innallaha wada'a an, an ummati al-khata'u wan-nisyan wa mastukrihu alayh. Allah Ta'ala angkat daripada umatku tersilap lupa dan apa yang dipaksa dipaksa bahawa lupa tersilap nak kata tolak tapi kata talak lepas tu dia dah buat syaitan dia kata tak kira silap tak silap ha, memang talak dah seminggu dia duduk telefon kita kita kata tak talak tapi saya tanya kawan saya dia kata talak kadang-kadang saya marah tapi kebanyakan Alhamdulillah bukan orang perlih luar orang perlih Lepas telefon pejabat mufti Saya kata Saya tanya kawan saya Kamu nak tanya kawan kamu ke semua nak tanya saya Kita bagi jawapan Dia habang kata kawan dia kata Dan saya kata Kawan saya kata talak Eh kamu tanya kawan kamu Tanya saya Saya kata tak talak Tapi saya duduk syok La ilaha illallah Nak talak sungguh Orang kata tak mau. Syaitan khata nisyan terlupa termasuk nisian ini patut apa nama patut ulama bincang orang yang talak dalam keadaan terlalu marah marah sampai tak ingat apa talak bini jatuh talak ataupun tak para ulama bagi tiga bahagian satu dia marah sampai tak ingat apa dah orang kata hilang akal dah orang jenis mengamuk kan yang ni mengamuk sampai tak tahu apa dah tak nampak apa-apa yang ada talak yang ni tak jatuh dengan sepakat Yang ulama bincang kalau dia mengamuk, dia marah. Tapi dia tak lupa, dia ingat lagi apa yang dia kata. Jatuh ataupun tak Sebahagian para ulama Mereka menyatakan Kalau dia masih tahu perkataan dia Dan tahu kesan perkataan dia Maka Jatuh Tapi saya lebih cenderung pendapat Yang disebut oleh Ibn Abidin Sebelum Ibn Abidin dalam mazhab Hanafi Dalam hasyah Ibn Abidin Al-Imam Ibn Taymiyah dan Ibn Qayyim Yang dengar ni dia marah sebut Ibn Qayyim Tapi saya nak habang ambar masalah rumah tangga Nabi Ibn Tamiyah dan Ibn Qayyim menyelesaikan banyak masalah Al-Imam Ibn Tamiyah dan Ibn Qayyim juga di Ustaz sebut benda yang sama iaitu kata kita nak tengok kadar marah dia tu walaupun mungkin dia faham masa dia marah tu tapi dia dah tak dapat bukan keputusan dia yang normal Ittizan kata dalam hasyah Ibn Abidin dalam mazhab Hanafi Maksudnya Dia tak dapat buat keputusan yang seimbang ni Marah dia Tapi dia tahu apa yang dia kata tu Dia bukan lupa Ibn Abidin kata Talak ni tak jatuh Dr. Qardawi kata Dia lebih suka yang Ibn Qayyim sebut Tambahan itu Di samping Ibn Abidin sebut Yang, uh, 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 yang uh, uh, Ibn Qayyim sebut kata Al -Qadawi. Iaitu Maksudnya kalau dia sejuk lagi Dia menyesal apa yang dia kata kata Qaradawi tak jatuh talak tu sebab kita ke arah tak mau bagi jatuh dia kata tapi kalau dia tak ada apa memang dia marah lepas pun tanya memang aku marah aku talak dia talak tu jatuh walaupun marah yang ni apa yang dimaksudkan dengan nisyan la talak wa, uh, la talak wa itaq

Ada sebahagian ulama cuba mempertahankan nak angkat hadis ni. Tapi tak apalah. Di segi tatbiqnya, la talaq wa la itaq fi ighlaq ni, tak ada talak dan tak ada bebas hamba di dalam keadaan ikhlaq yang ni tak ingat. Tak boleh kosai fikiran. Hadis ni riwayat Abu Dawud, <laughs> riwayat Tirmizi, riwayat Ibn Majah. Hadis ni sebahagian angkat hadis ni. Dia kata hadis ni boleh pakai. Kerana ada banyak uh, Hatta uh, Al-Bukhari dan ramai lagi para ulama Yang menggunakan kaedah ikhlaq ni Kalau orang tu tak ingat Tak dapat Ya tahakam ala nafsihi Dia tak dapat kuasa indiri Ataupun Dia buat keputusan tu dia tahu Tapi keputusan tu bukan keputusan dia ketika normal Mereka menganggap tak jatuh talak Satu lagi Apa yang dipaksa padanya Bawa ramai Ada tiga orang tanya saya Saya ingat Dalam saya duduk jabat ni Dia talak bini dia Yang nombor dua Sebab bini dia yang pertama kata Kalau abang tak talak Dia nak terjun bangunan ni Itu pun dia ambil pisau Dia bubuh ni Dia nak potong tangan dia Dia kata Ataupun dia hampas habis Barang-barang pecah lah rumah Dia kata saya tak ada pilihan Saya kata saya talak ini termasuk dalam talak ikrah yang dipaksa tak jatuh tak jatuh ini tak jatuh ha? pasal dia terpaksa walaupun dia kata oh dia lah. dia kata bagian tu ada orang kaya kahwin dia kahwin nombor dua isteri pertama dia tahu isteri dia ambil kayu gah pukul habis kereta dia amal Pauke Porsche dia, Ferrari dia, Cuma dia tak dia tak talak juga nombor dua tu duit dia ada lagi lah maksudnya. Tapi katakanlah dia tak tangguh dah harta dia rosak. Dia talak. Dia apalah aku talak bini aku yang nombor dua. Dan Nabi larang kita isteri minta supaya ditalakkan madu dia. So, semua hal-hal yang seperti ini tidak jatuh talak. Tidak jatuh talak. Saya nak buat kesimpulan lah Dan ni tentu macam ni ya. Kita jangan kepada aliran yang Cepat bagi jatuh talak Taklah juga sampai tak jatuh langsung Dalam semua keadaan Tapi kita sederhana lah Manusia ni Tuhan buat hukum talak ni Bukan untuk orang Melayu ya Orang Arab, orang India Jenis panah baran Jenis tak boleh kena Macam-macam jenis padang pasir So tak hukum ni dia mesti sentiasa dapat memayungi perkahwinan itu. Mau yang Kita diperleh, kita dah sebut orang kata perleh tengok tu. No, mufti punya pasal tu, no, semua nak nikah dia perleh. Kan? Mudah kau nak nikah. Kita saya dah sebut, kita ialah negeri pro perkahwinan. Diperleh, alhamdulillah rumah urut tak ada. Kelap malam tak ada Siapa berdandut tengah malam Pagi esok pejabat mufti Pakat domai bising Apa mufti duk biak orang berdandut Semua mufti juga Kan Patutnya pergi Babak ke bandaran lah semua kan Tapi maksudnya tak apalah Tak ada Alhamdulillah Benar-benar haram ni Payahlah nak ada Dia perlih ni saya tengok Taklah kita istihar kita Daulah Islamiyah Tapi payahlah Ada hari tu dalam pesta jualan apa mana artis pun pergi memusi menari Duk sat masuk kat handphone apa ni di mana Islam diperleh amboi kalau hak tanya tu hak sebut tu neri dia tu segala maksiat ada kan segala ceruk ada ada lesen ada yang halal ada yang apa lagi bukanlah kata dia tanya neri kita tapi tak apalah tanya dia prihatin tapi kata kami memang banyak tu pun orang bising. Tapi satu benda yang kami pro ialah pro perkahwinan. Taklah seperti suruh orang semua kahwin dua tiga. Tapi orang nak kahwin, kita bagi mudah. Orang seberang pergi Thailand boleh kahwin, patah balik kita entera. Kalau kita tak bagi kahwin di sini pun peliklah juga. Kan? Orang nak menikah. Sebahagian negeri, pergi duduk di mana-mana, boleh dapat pasangan, boleh apa. Tapi bila menikah, Nombor dua ataupun menikah di luar negara Diambil tindakan Dan diugut nak dipenjarakan Boleh dibuang jawatan penjawat awam Padahal menikah benda yang halal ha? Tak boleh lah. Tapi dari buat Tapi kita tak buat lah Tengok dia bagi amaran hari tu kan Siapa yang menikah di luar negara Dia akan ambil tindakan Yang bagi tak tahulah akbar tu buat kenyataan dia begitu majlis agama dia buat kenyataan, perkataan gitulah. Tapi kita rasa itu bukan patut kenyataan bahagian agama. Bahagian agama patut kata kahwin dengan cara yang halal dan laksanakalah kebaikan antara isteri-isterinya. Itu lah patutnya. Dia kata bahaya poligami. Dok bagi orang poligami. Poligami tak bahaya. Dia hukum Tuhan. Dia kata lelaki tak bertanggungjawab. Tak bertanggungjawab ni bukan poligami Hak seorang pun, ada bini seorang pun tak bertanggungjawab ramai. Itu bukan poligami. Itu memang perangai suami itu sendiri. Kan? Kalau dia samsing kampung dusun, kampung dusun walaupun seorang. Ha? Tapi kita pro kepada perkahwinan. Orang nak kahwin memang kita akan cuba mudahkan. Arti hati yang kontroversi itu apa-apa sebab pun apa, dah kahwin dah pakai si jeneri kita. Uh -huh. Orang kata apa siapa pergi? Bagi kahwin. Apa dah tak mau bagi kahwin? Bini dah komplain. Dia selesai dengan bini dia. Hukum Tuhan tetap boleh. Mak tak setuju anak dia kahwin. Kahwin sah tak? Sah. Mak dia tak setuju. Dia kahwin pun suami. Perempuan tu baik. Mak dia tak setuju. Mak dia tak kenal. Mak dia nak perempuan lain. Kita kata wajib dah dia tak ke mak dia ceraikan isteri dia hanya kerana mak dia tak berkenan nak cari orang lain padahal isteri dia tu bukan bukan salah bukan apa wajib dia, dia taat nah inna mata'atu fi ma'ruf law kana abu law kana abu kami sel Umar fatih wa kalau pak kau macam Umar tak apalah kan kalau mak pun tak wajib taat kalau isteri bantah adakah wajib suami taat Mari satu orang penjermah ugamah, abang. Kalau isteri kecil hati Maka berdosa Betul Kalau isteri sakit hati berdosa Tapi nak tengok bab apa Bab apa Mok kita Kecil hati Sebab kita Bagi hadiah ke isteri kita Padahal kita jaga dah mok kita Adakah kita berdosa Hak mok kita semua kita bagi dah kita bagilah sikit hadiah ke isteri kita mak kita tak suka ke isteri kita dia kecil hati dia tahu kita bagi hadiah adakah kita berdosa kerana mak kita kecil hati tak sebab kita tak buat salah kan dia dia kecil hati di sisi dia macam saya sebut kan? satu orang main orang ni hasad macam-macam main satu orang imam baru Baca, baca, balik kampung kita baca sedap orang kampung semua puji Masya Allah anak si mamat tu balik sedap baca jadi tu imam tu imam lama kecik hati katakanlah kan bukan sini lah cerita di Zimbabwe tu kan, tak ada lah sini kan adakah dia tak berdosa kena bagi tu imam kecik hati tak lah kena tengok lah bam apa saya nak penceramah ni pun dia ulas. Dia tak gunakan kaedah fiqh yang betul. Sebab itu akhirnya saya nak sebut last wanita ada hak dia. Sebagian wanita terinaya kerana apa? Islam ni ada surah An-Nisa, surah Talak. Berapa kali Tuhan sebut wa fa'amsikuhunna bima'ruf au fariquhunna bima'ruf. Fa'amsikuhun Nabi Ma'ruf Atau Sarrihu Nabi Ma'ruf Berapa kali? Tuan sebut Semua ayat Pegang isteri dengan cara ma'ruf Cerai dengan cara yang ma'ruf Walatumsikuhun nadiraran li ta'atadu Jangan kamu tahan bini Tak mau Rojok-rojok saja nak pergi panjang Bagi dia tak boleh hidup kahwin lain Kita kahwin dua tiga kali dah Kita panjangkan dia Mahkamah tak boleh membiarkan suami dapat bekas suami ataupun suami dapat ruang isteri tu tak boleh nak selesai lagi 4 tahun tak boleh selesai bab talak suami tu berkahwin berapa kali dah ini birokrasi mahkamah mahkamah syariah kalau nak syariah yang itu tak perlu nak pergi mengendap orang di tepi pantai ke apa itu bukan kerja kita selesaikan rumah tangga ni isteri-isteri nak kahwin ni ataupun yang tergantung kerana perangai birokrasi suami ni tak mainkan mahkamah tak apa kes talak bergantung 3-4 tahun ini yang mesti diselesaikan ini perjuangan syariat saya daripada dulu, daripada muda saya nak kata benda ni lah masih lagi saya ingat hampir jumpa kes okay, saya 4 tahun dah usah pergi balik-balik balik, suami tak mainkan dia pun ada nafsu kalau umur dah 35, 4 tahun dah jadi 39 Maka mesti fleksibel. Tak mari awak bakal puang Sebab itu hakim. Mesti hakim. Kalau tak seperti ibnu Abi Layla pun. Mesti hakim yang bijak. Tahu nak menyelesaikan masalah rumah tangga. Dan inilah benda penting. Dan insyaAllah mudah-mudahan kita dapat buat reform di negeri Perlis ni. Pembaruan orang cakap pasal reform, madani, kita pun reform Kita ingin reform pentadbiran Islam Pemikiran, fikrah Manusia bermula dengan cara fikir yang betul Dalam syariat Syariat dia tidak boleh Menjadi zalim kepada wanita Tidak juga pada lelaki Jadi ini adalah Mudah-mudahan Allah rahmati kita Terima kasih pada masjid ni Lama kami Beberapa hari kami tak buat Minggu kami tak buat jalan melawat masjid ni Terima kasih banyak. Terima kasih kepada semua jatuh kuasa, kitangan penduduk dan juga kitangan jabat saya yang hadir pada hari ini. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Sahibu Samaha, Datuk Arif Perkasa, Profesor Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin, Mufti Negeri Perlis. Seterusnya kepada pengurusan masjid hadirin hadirat yang ada pada malam ni jadi seperti mana yang telah kita dengarkan tadi itu kesimpulan daripada Datuk Mufti jadi kita tangguhkan dulu majlis kita pada malam ni moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat subhanakallahumma wa bihamdik ashadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh